Video hari ni saya nak terangkan, nak kongsikan apa alat yang saya pakai untuk buat remap. Jadi alat yang saya buat remap adalah saya menggunakan auto tuner. Jadi auto tuner ni adalah sebuah tools untuk kita baca file daripada original issue. So dia boleh baca daripada OBD. So kat sini dia boleh baca daripada OBD. Kita boleh baca daripada boot. Maksudnya boot kita kena bawa keluar issue. Boot dan juga bench. Jadi ini adalah alat saya gunakan. Sebab apa saya pilih auto tuner? Ada banyak lagi brand kat luar sana. Contohnya Cash, K-Tag daripada Allentech. Itu ada juga brand daripada PCM tuner dan juga CMD flash dan banyak lagi nama. Jadi kenapa saya pilih auto tuner sebagai alat yang saya gunakan untuk buat remap? Okey, auto tuner ni adalah sebuah alat selain daripada kita boleh keluarkan data daripada issue untuk remap, untuk ambil data bacaan parameter issue, ianya juga adalah alat yang boleh digunakan untuk data logging. Maksud saya data logging, kita boleh gunakan alat ni untuk melihat parameter issue, apa yang sedang berlaku secara live, dan kita boleh buat analisis. Daripada analisis tu, itu kita boleh tahu apa parameter kita ubah dalam issue. Kemudian dalam ni juga boleh scan, maksud saya dia boleh diagnose apakah masalah. Jika ada keluar check engine light, dia boleh lihat apakah masalah yang berlaku. Jadi dalam casing ni terdapat satu alat, dia punya unit dia sendiri, dia ada kabel OBD untuk sambung pada OBD port, ada bench punya wire, ataupun nama lainnya kita akan gunakan kaedah bench mode ataupun boot mode, ada USB kabel, ada satu lagi sambungan untuk direct connection issue. Jadi dalam ni ada juga power supply jika kita nak buat secara bench mode, dan juga ada dia punya adapter. Jadi untuk instruction penggunaan adapter ni adalah bila kita buat sesebuah issue, dia punya kereta tak sama, jadi ada yang perlu guna bench, ada yang guna OBD. Jadi inilah alat yang saya gunakan, dan sebab apa saya pilih dalam ni, bukan saya nak promote, tapi alat ni saya kira baik untuk saya pakai sebab dia mudahkan kerja saya. Selain daripada boleh read write, dia boleh guna, yang penting sekali adalah untuk data log. Jadi saya nak tunjuk dalam laptop macam mana dia punya fungsi parameter yang ada dalam isu. Jadi siapa yang rasa nak buat remap, serius nak ambil bidang remap, buat sebagai dalam job scope, jadi saya nak tunjukkan sikit dia punya layer yang ada dalam software. Jom kita tengok dalam software. Jadi bila kita buka software auto tuner, inilah paparan dia. Jadi ini adalah data yang lama yang telah saya buat sebelum-sebelum ni. Jadi ini kita akan pergi pada issue operation. Jadi untuk auto tuner, softwarenya memang 100% kena guna internet. Maksudnya kena ada internet, connection yang stabil. Jadi dia semuanya online. Maksudnya kalau kita tak ada internet, kita memang tak boleh buka software ni, tak lewat apa-apa pun. Jadi internet penting. Jadi contoh saya ambil, saya pergi pada issue operation. Okey, auto tuner dia punya boleh buat issue dan juga tissue. So kalau kita nak buat issue, kita just click pergi ke issue. Kalau kita nak remap tissue, automatic gearbox, kita connect ke tissue. Jadi ada list dalam ni kereta apa yang support untuk remap tissue. Tapi tak banyak lah setakat ni. Jadi untuk issue ada banyak.
Jadi di sini ada pilihan kereta yang manufacturer yang ada. Jadi mudah, ataupun kalau kita nak pilih, kita boleh pergi terus pada search, kita pilih apa model isu kita nak buat. Contoh, saya nak buat satu kereta Proton Iris yang menggunakan isu ME17.9.21. Jadi ini ada kod isu. Jadi kod isu Hyundai, ini semua isu ini yang pakai samalah macam kereta Proton. Contoh saya nak buat kereta Volkswagen, saya quick search ME17.9. Tengok apa list kereta yang pakai. Okay, kalau tak nak, kita nak pergi satu-satu kereta, kita just pergi manufacturer kereta. Contoh saya nak buat sebuah kereta Volkswagen. Volkswagen Golf 5. Golf 5 yang menggunakan enjin dan juga isu 2.0 TFSI. Isu MED9.1. Jadi kalau lihat dekat sini ada lambang. Lambang macam ni adalah bench. Macam ni ada support boot, OBD dan juga bench. Ada juga data log dan juga DTC untuk tengok error code. Contohlah saya nak buat satu kereta yang ada semua benda tu, saya pilih satu model ini. Dia ada semua benda. Maksudnya dekat sini dia boleh baca bench, boleh baca isu dah boot dan juga OBD. Jadi OBD mudah, boleh sambungkan OBD port. Kita boleh tekan identify, dia akan keluar dia punya ID. Kita boleh read dan write daripada OBD. Ada isu yang tak support kaedah tu, dia boleh guna kaedah boot. Jadi boot maksudnya dia akan cabut isu keluar. Cabut isu keluar, lepas tu kena access pada port isu. Jadi untuk proses ni sukar, susah sebenarnya. Dia kena cabut isu supaya nampak dia punya board. Lepas tu dalam ni ada tunjuk apakah dia punya pin out dan juga pin mana yang perlu sambung. Jadi ini layer untuk isu MED9.1. Dan juga di sini juga ada layer untuk connection boot, mana power supply, ground, wire can high, can low. Okey, ini adalah kaedah boot. Satu lagi kaedah yang agak mudah daripada boot adalah bench. Jadi kebanyakan management ataupun alat yang digunakan untuk remap, contoh macam auto tuner, alat yang baru, dia support kaedah bench. Bench ni mudah. Mudahnya di mana? Iaitu kita tak perlu cabut, kita keluarkan isu tetapi kita tak perlu buka casing. Kita boleh terus sambungkan kabel ataupun wire pada connection ni dan kita terus boleh baca. Jadi dia tak perlu buka isu. Ini lagi mudah. Kaedah boot bahaya kerana salah buat dia akan rosakkan isu. Jadi untuk model auto tuner, dia boleh support OBD, boot dan juga bench. Okay, standard tu dia ada DTC untuk baca error code dan juga paling penting alat ni boleh baca dalam data log. Jadi bila kita ada alat ni, kita tak perlu beli alat lain. Contoh kalau kita ada satu alat yang namanya CAS ataupun KTAG lah, daripada AlienTech punya company. Bila kita ada alat tu, kita boleh baca isu, kita boleh keluarkan data, read dan juga write. Tapi bila kita nak buat data log, kita kena balik alat yang lain pula. Jadi kos kat situ lagi. Jadi ini adalah paparan yang apa yang ada dalam auto tuner, apa isu yang support, apa kereta yang support. Jadi setakat ni saya pakai, boleh kata puas hati, berbaloi dengan apa yang saya bayar. Bukan saya nak promote suruh beli. Pihak auto tuner tak ada bagi komisen apa-apa pun saya. So ini istilah daripada saya, saya dah pakai. Jadi jika anda tonton YouTube ni fikir untuk buat remap, jadi saya boleh sarankan salah satu alat adalah auto tuner yang anda patut ada. Dan kalau kata anda nak jadi salah satu tim daripada tim KTG untuk remap, saya ada beberapa ejen nak jadi ejen di bawah saya, boleh tulis contact private dengan saya. Saya boleh sediakan kos untuk pengajar untuk buat remap daripada zero pun tak apa. Saya boleh ajar supaya anda boleh buat sampai proses remap. Jadi sekian saja tutorial dan juga review saya berkenaan dengan alat auto tuner ni. Jika ada sebarang soalan, boleh tanya pada saya.